Geylang Serai Market and Joo Chiat Complex. Okay, Joo Chiat Complex ni sekarang tengah renovation. Dia under renovation. So, I'm going to take you by the side daripada tepi. Awak nampak tu ada NTUC. Kat tepi situ, this is the building number one lah. Main entrance, main building. Hi. Hi, sayang. This is number one, Joo Chiat Road. Bangunan lagi satu tu is number two, Joo Chiat Complex. Okay. So, awak masuk daripada tepi. Awak akan nampak kedai bunga ni memang ada money changer. So, you just go straight all the way terus. Okay, awak nampak ni. NTUC and the ATM teller. Okay. This is building number 2. Building number 2 kat dalam ni ada food court. Okay. Macam-macam makanan Melayu semua. Meletup-letup. Ikut dia jalan ni. Dia punya food court Warung Sri Indonesia. Cap saya kena pancake si daripada kerja cancer. Ada tunggu ikan mana ada. Cari laksa cap. Kat sini ada laksa cap. Ha, kau tengok. Laksa cap. Ambil kau. Ha. Ini kedai laksa cap. Laksa cap rasa apa yang laksa cap? Sis, laksa cap tu maksudnya apa? Laksa si gelap. Dia laksa si gelap. Okey sayang. Okey, jumpa besok I besok tunggu. Penuh sarap barang. Laksa cap. Bye darling, ni berapa sebungkus kalau orang nak beli? Ini saya taruh 3 cap. Berapa? Biasa kalau orang jual 3.5, 2 cap. Tapi ini 3 cap, biasa dengan tepapin $5. Ah, okey, $5 je lah. Okey, tetapnya. Okey, sayang. Bye darling. Bye. See you. Terima kasih sis. Ya Allah lah. Sejak lama rindu kau tengok. Ha. Kau tengok. Ya Allah. Mampus lah nak Lupalah cakap tak makan tauge. Bismillahirrahmanirrahim. Memang susah nak dapat laksa cap sekarang tau. Not easy lah to get this laksa cap. Laksa cap is laksa siglap I love laksa. Power apa? Kurang kau suruh mak-mak kurang suka makan laksa cap. Orang-orang lama-lama suka makan laksa cap ni. All the seniors love to eat all this laksa cap. This is laksa ciglap, siglap. Everything is all homemade. No instant paste, nothing Tak ada paste instant semua tak ada. They self-made. You know all this laksa, soto, all this got instant paste This one don't have The noodles is the one that they homemade and handmade. Laksa katanya. Terima kasih sis. Semoga dimurahkan rezeki Amin. Awak ni baik sangat lah. Kuah dia punya power. Kuah dia sedap gila. The gravy is so fabulous. Out of the world. It's different than all the other laksa Ada telur. Dia kata awak punya cap 3. She said yours is the third cap. So basically
I think chap 1, chap 2, chap 3 got different different amount, eh? Ya Allah, boleh gila. Laksa ni buat sendiri, eh. Self-made laksa, homemade. Tak ada jual kat pasar. I think somewhere got lah. Saya rasa ada tempat yang jual tapi tak banyak kedai. Not many places. Power. Power over. I love laksa chop. Hari ni kita ada ikan kerapu penyet, eh. Ini untuk 2 orang. This is for 2 person, eh. Hari ni kita ada tetamu undangan. Alamak, Cik Salim. Senyum lebar. Dia ada kuah asam, eh. This penyet come with kuah asam. Kuah asam, nasi. Terima kasih, sayang. Oh. Makan, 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 makan. Cik Salim, kita makan hari ni dengan tetamu undangan. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh meninggal. Boleh meninggal, Cik Salim. Kita makan, dia dah ngeleng-ngeleng kepala, eh. Eh, Dona, macam kau masak sama, Syul. Sedap, Kak. Macam perempuan betul masak. Ya. Pakai lor, eh. Asal rebus dia sedap. Dan dia besar ni saya akan tunggu. Ada jagung. Jagung, pepaya. Pepaya. Daun brinjau. Kacang tanah. Kacang tanah pun ada. Asli. Ada kacang panjang. Tak kena kau ambil, kau ambil dia. Baik dia kasi kelan satu mangkuk. Sebab apa kuah ni terlalu sedap. Dia gravy. Aku seorang je lah. Kuah dia je, eh. Kita hirup kuah dia je. Lain semua ketinggalan. Orang dah lama mau starting kat kedai ni, tau. Berapa tahun, Kak? 15 tahun. Korang masih tak tahu kat sini ada penyet sedap dengan laksa cap dengan bakso yang meletup. Bakso berak. Bakso beranak tu apa? Oh, dia bol besar, eh. Dia bakso besar. Mak? Ada telur burung, ada bakso, ada cili. Oh, ada telur burung semua. Ada cili. Oh, kau tengok. Kau tak boleh beranak, kau datang sini beranak. Bakso beranak. Okey. Terima kasih, Kak. Kau tengok kakak-kakak ni semua. Terima kasih, sayang. Terima kasih. Eh, sedap, Salim. Sedap. Kau tengok. Bisu, aku jadi bisu. Dah jadi bisu. Ikan kerapu dia, kena kerapu fish. Besar gini, eh. Besar gini, eh. $10. $10, very cheap. Kalau yang kecil, $7. Smaller size, $7. This one, my whole arm, $10. Ramai orang datang kedai ni. Kedai dia popular lah.